Assalamualaikum dan salam sejahtera. Puan-puan dan puan-puan, diminta untuk mematuhi SOP sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan pemulihan. Bagaimana kita boleh putuskan rangkaian jangkitan COVID-19 ini? Antara langkah kita perlu elakkan tiga perkara. Pertama, elakkan pergi ke tempat yang sesak seperti pusat membeli belah, kedai yang ramai pengunjung dan restoran yang ramai pelanggan. Kedua, elakkan confined spaces atau tempat yang sempit dan tertutup seperti lift, pantry dan ruang rehat. Ketiga, elakkan close conversation atau bersembang mahupun bercakap dalam jarak yang dekat seperti sedang berurusan di kaunter perkhidmatan. Amalkan penjarakan sosial dan elakkan berbual dengan orang lain dalam jarak yang dekat. Namun, apa pula amalan 3W? 3W ialah amalan wash, wear dan worn. Wash merupakan amalan kebersihan diri dengan kerap mencuci tangan dengan air dan sabun atau gunakan hand sanitizer. Sentiasa membawa hand sanitizer untuk digunakan apabila perlu. Wear, anda hendaklah sentiasa memakai pelitup muka semasa berada di tempat awam. Worn, ya, kita masih boleh bertegur siapa dan memberi salam kepada rakan, saudara dan sebagainya. Namun, dengan hanya meletakkan tangan kanan di dada kiri dan tunduk sedikit sebagai tanda hormat. Sentiasa amalkan etika batuk dan bersin. Jadi, sudahkah anda elakkan 3C dan amalkan 3W ini? Jom kita sama-sama mencegah penularan COVID-19.